don't run away, it's not gonna go away. Because we are dealing with perundangan. Lagi you run away, lagi you in contempt of court. Lagi teruk nanti. I bukan nak cari dia, I cari dia punya the other two partners. Itulah cerita penyanyi Dato' Aisyah apabila ditanya mengenai status pembayaran hadiah Gegar Vaganza musim keempat yang tidak selesai sehingga kini. Kata Aisyah, pembayaran penyelesaian jumlah asal lot tanah bernilai RM300,000 itu masih belum diterima dan dia terpaksa meneruskan tindakan membuat lelongan harta usahawan berkenaan. Dalam pada itu, Aisyah turut memberitahu penaja ada memberikan cadangan lain untuk membayar secara ansuran. Namun begitu, sehingga kini dia masih belum menerima bayaran seperti dijanjikan. Kesian pula dekat Dato' Aisyah. Lama tu tunggu. Tak apalah, semoga dipermudahkan urusannya. Ada respon tapi kita tak accept dia punya proposal. Proposal late payment dia ni masalahnya. Ini dah kali ketiga dia buat proposal payment plan. Kes mahkamah kita dah agree apa kita punya terms depan hakim. Lepas tu dia default. Bila dia dah default, dia akan dia pergi dia minta dia cadangkan satu payment plan. Dia nak bayaran lambat lah apalah. Dua kali dah macam tu. Dia bayar satu bulan, lepas tu dia senyap. So what's gonna guarantee the next payment plan? Melainkan dia ada guarantor. I don't find any joy of doing this. It has come this far. Orang kecam I because orang kata dia sakit. Yang kita kejar ni sebenarnya the wife and the son. Because the actual Datuk Amir, we had found out masa bicaraan is status dia ialah banker. Bila dia muflis, sebenarnya dia patut bagi tahu kepada dia punya lawyer. We wasted 3 days. Cross-examine dia baru kita found out yang dia muflis. So, habislah kita punya case. Kita proceed dengan the other partners. So, yang kita cerita tu sebenarnya yang dua orang. Jadi orang tak boleh, orang yang tak faham, orang kata lah kan dia kena stroke, accident. Tapi kita tak kejar dia sekarang, kita kejar dia ada sebenarnya. Rumah tu di mana ya? Di Cyberjaya. Okey, so maksudnya tadi Kak Aisyah kata mendapat maklum balas kan? Maklum balas tu diberikan oleh lawyer. Siapa? Kepada siapa? Lawyer, lah. Then the last I heard, now is dia dah tukar lawyer. This is like the third time dia dah tukar lawyer. So, whatever it is, dia tukar lawyer ke apa ke, kita akan proceed. Tapi secara personal, Kak Aisyah pernah tak cuba sendiri mencari orang itu? Saya pergi dengan lawyer, nampak, dengan bailiff. Kita orang serahkan writ penyitaan tu. Dia ada. Bersemuka tak? Betul muka lah, kerana first time masih 8 hari bulan. Yang lepas tu, after 14 days, baru kita pergi untuk lelong. Orang yang tak tahu, story is like macam kita hadap. Don't run away, it's not gonna go away. Because we are dealing with perundangan. Lagi you run away, lagi you in contempt of court. Lagi teruk nanti. I bukan nak cari dia, I cari dia punya the other two partners. Bila orang buat excuse yang dia sakit. Kes ni dah 6 tahun. Dia sakit baru dalam 3 bulan yang lepas. Last 3 months. Come on lah. Don't put the blame on someone who's pursuing this for 6 years. You had so much time. We were given space. Sort out kan? Last you play victim and say, oh orang sakit. Tak, orang mati syahid pun tak lepas tau. Sebenarnya kalau benda ni betul-betul dia nak bayar, dia dah lama dah. Kalau dia bayar sikit-sikit pun, kita nampak kesungguhan dia nak bayar. Dia buat plan, dia bayar sebulan. Lepas tu dia lenyap. Lepas tu dia datang lagi buat plan. Lepas tu dia engkau lagi. The time you nak buat plan, orang nak percaya ke? Just nak clarify balik, maksudnya lot tanah tu telah digantikan dengan bayaran tunai dan ada perjanjian? Ya, yeah. Masa kita janji depan September lepas tu, it was an undisclosed amount. Dia made into like 5 payments. Main syarat is because kalau dia default payment, the payment akan balik-balik kepada my original tuntutan, which is $300,000. Itu penilaian blok rumah banglo di Selangor. Masa tu masih ada budi bicara lagi. Okeylah, kita bagi macam ni. Kita bagi ada certain amount every month apa semua. Tapi syaratnya kalau you default in any one of the 5 payments, dia akan balik-balik kepada. Pasal kes tu memang dah kalah kan dia. Sama ada dia kena bayar $300,000, dia boleh juga dikenakan pengajaran. Itu atas budi bicara hakim lagi banyak. That's why hakim suruh kita to come into an agreeable.
Maksudnya sekarang ni dia kena membayar kepada jumlah 300 lah sekarang ni kan? Okay. Dan yang dia dah bayar? Lepas tu masa kita pergi yang untuk lelong tu pun dia tak ada. Kalau macam you are, you nak lepaskan ke? After all this year, you nak lepaskan ke?